tak pernah nak berubah. Asyik lambat je. Let's go. Everybody come to Haeundae. Sayang kau tahu lah. Kan lah lambat. Maaflah, tak ada orang isap gam. Dah tu, apa kaitan dengan awak? Saya dompet isap sekali. Awak, hari-hari yang rasa awak berubah tau. Tapi perangai awak tu, bila nak berubah? Bila kita dah halal. Serangan dan maluman mari cuba suap-suap. Hamba awak, hamba. Hamba-hamba ni lah yang awak sayang. Kasang bos ke? Yeah. Itu nak pakai untuk benda lain. Ish, jawapan dia ni. Takpelah, jalan kaki je lah. Barang apa kat tangan awak tu? Ni, ni handphone padu tau. Boleh dengar seorang-seorang. Ramai-ramai pun boleh. Kita dua pun boleh. Awak beli dengan perempuan mana? Pandai putih. Sebetul lah perempuan. Kalau lelaki, saya tak beli pula. Ish dia ni. Meh, nak pakai kereta awak. There's a calm surrender to the rush of day. When the heat lagi. Maaf, tak ada demak rempit, rompak perempuan. Pasal awak tolong lah. Of course lah tolong, perempuan kau. Penat tadi, tahu tak? Awak tolong apa? Tolong tengok. Awak? Janganlah panggil awak. Panggillah sayang. Please. Dah lah dia selalu lambat. Nak manja-manja lah. Biasalah, lambat ke cepat. Niat nak buat dosa tetap ada. Ish, gedik. Gedik-gedik pun. Dengar awak seorang je. Serangan dan maluman mari bercabar suap-suap. Betul tak ada dengan perempuan lain? Betul ada. Ih, laki ni. Ha, tadi nak cakap apa? Oh, pasal tu. Saya dapat sama pelajar tau. Wah, dah tahu? Serius lah dah tahu? Ya, awak tu pandai. Confirm-confirm dah dapat. Lainlah saya ni. Muka je handsome. Jangan macam tu. Okey, macam ni. Saya belajar betul-betul. Bila dah habis belajar, dah kerja, dah banyak duit, kita kahwin. Deal? Janji, walau apa pun yang terjadi, kita takkan tinggal satu sama lain. Wama ichi shi maja. Tu kenapa pandang aku macam tu? Sias, kau mesti lagi nak aku macam ni. Sebab yang kau kan ada pasang belajar. So, ramai lelaki-lelaki yang pandai kat sana. Terang-terang, masa depan yang cerah. Belajar tinggi bukan bermaksud kita berjaya. Tak adalah. Sekurang-kurangnya kerja nanti gaji pun dah berbeza. Tak adalah kerja merapu macam Xiaomi pun. Kau kena fikir ke? Masa depan kau, masa depan mak ayah kau, apa yang diharapkan? Takkan kau nak lelaki yang gaji rendah untuk sara keluarga? Ataupun macam ni, kau cakap je kat dia yang orang berkawan je dulu. Sebab bercinta ni tak tentu lah. Bila masa boleh putus. Maksud kau? Ya. Itu kau minta putus sekarang tau.
Sebab nanti bila kau minta putus time kau belajar, kadang dia cakap kau ada lelaki lain pula. Tantah dia takut nak lepaskan kau sebab dia tahu kau akan bekerja, berjaya, hidup mewah. So dia bolehlah tumpang kemewahan kau kan. Yes! Aku sampai awal. 3 jam baru sampai, itu awak cakap awal? Macam mana nak berjaya kalau perangai macam ni? Syaz, kenapa tiba marah sangat ni? Tak adalah. Awak tu tak pernah nak berubah, tahu tak? Dah lah selalu lambat, kerja pun malas. Berjaya ke kalau hidup macam ni? Jual eh? Sama-sama. Alamak, lama lagi. Maaf Syaz. Dahlah Syami, saya dah tak nak teruskan hubungan ni lagi. Saya nak putus. Cuma orang biasa yang bila-bila masa je boleh kena tinggal. Dan saya tahu dengan kehidupan saya ni, saya layak kena tinggal. Kalau ni pilihan awak, saya tak kalah. Saya hormat.